Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada petang ni saya nak beri sedikit penjelasan berkenaan dengan termovalve. Termovalve untuk kereta proton Iswara 4G15. Okey, ini adalah termovalve yang ada, sepatutnya dia ada tiga lubang lah, 1, 2 dan 3. Ini lubang ketiga. Lubang ketiga saya dah patah, jadi cuma tinggal 2 lubang saja. Jadi termovalve ni untuk proton Iswara ni dia berfungsi untuk mengawal kita punya vacuum daripada belakang ni, vacuum untuk masuk ke EGR valve EGR valve kat sini. Ni ada EGR valve. Okey, ni ada vacuum dia. Jadi ini adalah termovalve ni, dia berfungsi untuk mengawal buka tutup vacuum lah. Jadi dalam keadaan sejuk pagi ataupun dalam keadaan enjin belum panas, okey, dia akan dia ada 3 lubang. Okey, satu ni daripada vacuum, satu yang kedua kepada EGR valve kita, okey, dan yang ketiga ni dia kepada belakang ni lah. Okay. Dia masuk balik ke dalam kita punya karburator. Yang lubang ketiga ni dia berfungsi untuk membuang vacuum tu. Maksudnya dia neutralize balik lah daripada vacuum tu, dia sedut, jadi dia masuk ataupun dia neutralize balik di kita punya karburator tu. Jadi dalam keadaan yang sejuk, okey, walaupun dia ada vacuum, tapi kita dah dihalang ataupun dia dah neutralize balik dengan adanya termovalve ni. Okey, dalam keadaan enjin panas, okey, ni akan tertutup. Jadi daripada vacuum belakang tu dia akan masuk pula ke port nombor 2 ni, bawah ni, dan akan masuk terus ke, dia akan sedut lah vacuum di EGR valve. Jadi dalam keadaan enjin panas, okey, kita punya EGR valve kita akan berfungsi lah. Okey, jadi fungsi utama benda ni ialah untuk mengelakkan vacuum ni ataupun EGR valve ni berfungsi ketika enjin sejuk. Mungkin ketika enjin sejuk kita bawa ataupun kita rem kita punya enjin, kita punya minyak, okey, dia tidak akan menyebabkan kita punya valve EGR ni terbuka lah untuk ambil gas daripada exhaust lah. Okey, jadi dalam keadaan sejuk dia tak akan mempengaruhi apa-apa valve, pembukaan valve pada EGR valve ni lah. Okey, jadi itu antara fungsi EGR valve yang ada dekat sini. Termovalve yang ada dekat sini untuk mengawal, sebab dia bersambung bawah ni ialah radiator punya air dalam tu. Jadi dia akan berfungsi valve ni mengikut suhu air lah. Okey, bila air tu sejuk dia akan daripada vacuum dia akan push, dia akan kosong kembali ke belakang. Bila dah panas, okay, dia akan tutup yang bawah ni, dia akan pergi ke EGR valve. Jadi cara untuk kita menguji, tuan-tuan boleh, bila keadaan enjin sejuk, tuan-tuan cabut ni, tuan-tuan boleh cuba tiup lah, tiup ataupun cuba sedut, mana yang boleh. Maksudnya kita tengok laluan dia mana satu, adakah yang atas ni pergi ke bawah ataupun pergi ke bawah ni, nombor 2 ataupun port ketiga. Jadi kalau kita tengok balik macam mana, bila dah enjin panas, tuan-tuan matikan enjin, buka balik, and then cuba kita uji sekali lagi lah mana port yang terbuka pula. Jadi dengan cara tu kita dapat kenal pasti mana sepatutnya yang akan pergi ke push belakang ni, mana yang akan pergi ke EGR valve. Kalau kita nak tengok daripada bawah pun boleh jugalah, kita pergi susur dia punya tiup ni, bawah ni. Tapi kemungkinan kadang-kadang kalau bila kereta dah lama, bila dia dah mekanik dah start buka pasang, kadang-kadang dia tersalah ataupun dia tersalah masuk ni lah. Sebab kalau kita tengok kat sini dia ada 4 valve, 4 injap lah, 4 tempat vacuum tu, 4 lubang, 4 batang. Jadi kalau kita tersalah sarung, tersalah masukkan ikut dia punya yang sepatutnya, jadi dia akan berikan keputusan yang tak sepatutnya lah. Jadi pada petang ni harap sedikit penjelasan tentang termovalve ni dapat memberikan input kepada tuan-tuan semua. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.